Muhammad. Doa hak ni doa minta bagi kita selamat daripada api neraka. Ha, nah, Nabi kata ni pendoa tika hai ra pop pai cak fai naruk. Nabi kita ajar diri kata kalau membaca doa hak ni Allah Taala kumkrong Tuhan jaga wimung lepas pada api neraka. Wimung selamat pada api neraka. Pasal kita semua nak ke dak? Di atas dunia ni kita tak sel sakit, tak sel kena bala, tu di atas dunia dak. Kalau di hari akhirat esok kita tak sel gapo sekali. Tak sewi kita kena bakar dengan api neraka, kita tak sewi di hari akhirat esok Tuhan sumak kita lah api neraka, tak sewi wal iyaz billah. Sebab panahnya api neraka 70 kali ganda panah api dunia. Api dunia ni kita tak panah dah, tapi api neraka tu panah cik sip tau ik. Ya Allah, kita dengar katanya panah api neraka lagi pada api dunia tu takut dah. Ni Nabi kata 70 kali ganda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dah, cuba kita tengok api di atas dunia kuat tak kuat ke? Kalau kita ni ambil api lepas tu bakar tangan kita, hancur tak tangan kita, hancur sakit, apatah lagi api di hari akhirat esok api neraka wal iyazabilah. Lepas tu Nabi ajar kalau mu nak wih dirimu selamat daripada api neraka, bacalah doa ni. Baca apa kali? Nabi ajar baca doa hak ni, hak ni ni, hak ni kan Nabi ajar baca 4 kali. Doa hak ni Nabi kita ajar baca 4 kali. Semua orang kita yang duduk dengar ni minta bakat baca laka. Minta bakat baca laka insya-Allah. Nah. Nanti saya nak baca bawa fak kita semua. Bawa dengar saya baca 4, baca turut saya laka insya-Allah taala. Patu siapa hak masuk dah tak ada chair lagi kena pakat chair weh. Kena pakat chair masuk dalam room, chair masuk dalam sarang kita nafid kita tak kiralah. Nah, we orang lain boleh baca doa bersama dengan kita juga insya-Allah taala. Nah. Dunia nak kemak dah. Bila lagi kita nak royak we orang boleh buat amal. Masa mana lagi kita nak ajak orang mari ngaji? Masa mana lagi kita nak ajak we orang dengar orang ngajak agama? Kau kita nak duduk le jahil lagu ni. Kau kita nak duduk le tak tahu baik ni. Dan insya-Allah kita bakal acah lakalah. Allah taala we kita boleh ngaji dah. Kita kena cek pula ke orang lain we boleh ngaji katik. Ha nama ke sang-sang kita hak ni tu ya atas hei tu hei. Ya ni ngaji sore ya. Ya tak ada cedah. Ya tak ada royak ali. Sebab tu kita kena pakat ced. Kalau kita cedah ya tak sedengar. Hak tu hari ya lah. Ha tadi ya insya-Allah taala nah kita pakat ced lah ke. Insya-Allah. Kita mari baca doa ni 4 kali semua. 4 kali deh baca turut saya lah ke insya-Allah. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arushika wa mala ikataka wa jami'a khalkika annaka antallah
La ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu ushuhiduka wa ushuhidu hamalata arushika wa malaikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma inni asbahtu ushuhiduka wa ushidu hamalata arushika wa malaikataka wa jami'a khalkika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Alhamdulillah. Itu doa minta kita selamat daripada api neraka. Ibu apa adik aku semua, cuba kita mikir molek. Kalau Tuhan tak sebi kita selamat daripada api neraka, berapa Tuhan kita boleh baca doa ni? Nabi ya kata kalau baca doa ni Tuhan boleh selamat pada api neraka. Apa kita boleh baca makna gano? Makna ya gano? Makna ya rak Allah Ta'ala bagi kita baca doa ni supaya kita selamat daripada api neraka gitu. Pakok kita semua ni tak muncul lagi ke? Tak sedia terima kasih kepada Tuhan lagi ke? Syukurlah kita di atas nikmat yang Tuhan beri kepada kita hari ni. Bagi kita boleh baca doa seumur, hari ni pun boleh baca doa. Hari ni pun kita boleh buat ibadat kepada Allah. Ibu bapa adik akak semua. Amanah ayat dah. Learning ke? Tuhan duduk dengar suara buat kita semua duduk baca doa. Tuhan duduk tengok buat kita semua duduk buat amal turut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga Tuhan kata kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Hei orang beriman, mu kena turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena turut ajari cara Nabi Muhammad. Bapak kita semua hari ini Tuhan beri umur kepada kita hari ini. Hari ini kita boleh baca doa-doa Nabi kita ajar. Learning to head up tengok kita. Learning to head up dengar kita. Apa kita wasa mujur ke tak? Kita boleh baca doa. Kita boleh nah doa dengar Tuhan. Kita wasa mujur alhamdulillah di atas nikmat yang Tuhan beri kepada kita pagi ni. Lepas tu kita niat dalam hati. Ya Allah, aku nak baca doa lek pagi baik ni sampai aku mati. Ya Allah, aku nak baca sokmo. Ya Allah, doa lagu ni sokmo-sokmo. Ya Allah, mintalah wimu pilih aku, wi aku boleh baca sokmo-sokmo. Ya Allah, aku tak kuasa. Ya Allah, kadang-kadang aku mari malah. Ya Allah, nah mintalah wi aku boleh baca juga. Ya Allah, jangan wi aku tinggal. Ya Allah, amal hak ni. Ya Allah, alhamdulillah. Sebab itulah kita kena terima kasih kepada Tuhan kali lagi. Yang mana Tuhan wi kita hak ni tu boleh khabar, boleh sedar, boleh ngaji, boleh buat amal baca doa. Kalau kita tengok masa dulu kita ni tak tahu gapo, tak ngaji, tak tahu gapo. Tapi hari ini Tuhan wi kita khabar, Tuhan wi kita sedar. Tak apa, kita buat amal masa tua pun cara tua. Nah, tak ada gapo, boleh kita buat amal insya-Allah Taala. Nah, alhamdulillah ini doa nah minta wi kita selamat daripada api neraka Tuhan.